Dalam video ni kita nak banding Toyota Harrier dengan Lexus RX. Apakah perbezaan? Kenapa Lexus lebih mahal? Jom. Kedua-dua buah kereta ni ialah tahun 2020 dan perbezaan hampir RM100,000 lah antara Harrier dengan Lexus. So kita tengok Harrier dulu. Ini dia Harrier. Kenapa kita panaskan kereta-kereta macam ni? Sebab sekarang Honda CR-V sudah naik harga RM180,000. So kalau anda tambah lagi RM20,000-RM30,000, anda boleh dapat kereta Toyota Harrier. So tengok kereta Harrier, dia punya depan, dia punya design begitu cantik sekali. Semua orang dah kenal lah. Saya tak payah nak memperkenalkan kereta. Saya hanya nak menunjukkan apakah perbezaan antara Harrier dengan Lexus. So kenapa ada perbezaan RM100,000 di antara Harrier dengan Lexus? Adakah dia begitu jauh lebih baik berbanding dengan Toyota? Adakah Lexus jauh lebih baik berbanding Toyota? So tengok dalaman dia, kulit sudah memang baik lah kalau nak compare dengan kereta-kereta lokal CX-5, Forester, Honda CR-V. Memang tak boleh lawan lah. Dia punya kualiti kulit, dia punya kualiti barang-barang semua, tengok soft, lembut. And then tengok dia punya gap, tengok gap dia, tengok butang-butang dia. So kenapa kereta-kereta Recon, walaupun Recon tapi mileage kereta ni bawah 6,000 6,100. Okey, bawah 7,000 lah. Dia punya kulit, tengok datang dengan kain microfiber di tengah, semi leather, memang cantik. Walaupun kereta Recon, tapi keadaan kereta memang sangat-sangat cantik. Dia punya dalaman, pemandangan kokpit anda. Okey, ini video berbeza sikit. Saya tak akan komen semua barang. Saya hanya nak tunjukkan perbezaan antara Toyota Harrier dengan Lexus dan kenapa ada RM100,000. Adakah dia begitu baik sekali sampai RM100,000? Meter dia. Okey, aku ada kunci. Aku masuk dan aku tunjukkan Dia punya dashboard soft touch dan di sini pun soft touch. Ini pun soft touch, tengok. Okey, kat dalam tak ada carpet. Dan ini dia punya apa nama? Dia punya saya start kereta lah. Ini start stop dia. Okey, start kereta, tengok meter. Harrier, logo Harrier keluar. Okey. Okey, sistem audio daripada Jepun. Dan dia datang dengan reverse camera. Cermin yang ada kamera So nampak, boleh tengok kereta kat belakang Lain macam. Ini dah kereta baru RM200,000 tau. So kita tengok apakah jurang perbezaan antara kereta ni dengan kereta Honda CR-V. Sebab tu saya kata, banyak yang tak faham kenapa saya kata kalau nak beli CR-V yang RM180,000 tu, baik aku beli Harrier yang ini. Sebab kereta ni satu segmen lebih tinggi daripada Honda CR-V. Ini kereta satu segmen lebih baik, dan tengok barang-barang dia semua datang daripada Jepun Pada korang yang selalu tengok video saya, saya selalu memberitahu bahawa kualiti-kualiti plastik, PU, kayu, garnish yang datang daripada Jepun, kualiti dia semuanya lebih baik daripada kereta-kereta lokal. So kereta ni pun ada datang dengan TSS, Toyota Safety Sense, dan semua sistem keselamatan. Dan kau tengok ada rear cross traffic alert, ada blind spot dan lain-lain. So berbanding Honda CR-V yang baru yang hanya datang dengan Honda Lane Watch, memang kuranglah dari segi safety pada saya. Untuk tengok kereta ni ada 3 mode, ada sport, normal, eco. Okey. So dia punya gear pun lebih cantik, bukan macam gear knock Honda City Ada orang komen itu dalam video apa nama? Video CR-V kita. So kereta kita dah tengok dah. Siapa yang belum tengok, pergi tengok video review Toyota. Apa ni? Tajuk video, jangan beli CR-V dululah. Itu yang saya cakap pasal Toyota Harrier. So ini dalaman, ingat. Ini dalaman Harrier. So kita tengok dalaman belakang. Sama kualiti barang sama. Bukan macam CR-V. CR-V di belakang apa? Hard plastik.
Okey, korang memang rasa mungkin tak adil lah saya bagi komen. Tapi ini ialah hakikat dalam julat harga yang begini, apakah hakikatnya yang kita boleh dapat? Kita boleh dapat barang-barang macam ni. Tengok kulit-kulit dia. Fuh, ini kulit kualiti Jepang tau. Bukan kualiti palu gajah. Lain. Lain cerita bang. Lain cerita. So, ini dia. Harrier. Datang dengan spoiler di belakang. Kau tengok lampu belakang dia. Ada chrome. Kalau kita tengok CRV, tak ada chrome, tak ada apa-apa pun. Semuanya kosong macam spek. Spek rendah eh. Spek rendah. Dan kalau dari segi boot, yang ini lebih tinggi lah daripada Honda CR-V. Okay. Dalaman ada letak barang dan kita tengok pula Lexus eh. So sekarang kita balik ke Lexus. Okay. Lexus, kenapa Lexus yang ini kena bayar lebih hampir RM100,000 lebih eh. Yang pertama, kalau kita tak mau kira lah eh. Tak mau kira tapi ada juga diberi iaitu Modelista body kit. Itu tambahan kos lah Modelista body kit. Tapi kalau kita tengok dari segi kereta, logo dia. Logo yang ini sudah naikkan image ataupun prestige anda. Anda sudah berada di satu segmen yang lebih tinggi, lebih atas, segmen mewah. Inilah antara kelas-kelas seperti GLC, seperti BMW X3, X5. So kau tengok dia punya rim memang cantik. Datang dengan panoramic roof, kita buka. Tapi kita nak tengok kita tak nak tengok kenapa ada beza RM100,000. So di sini lebih kurang sama aja dia punya quality material dengan Harrier eh. Sepatutnya saya nak katakan saya lebih suka quality Harrier daripada yang ini tau. Sebab yang ini dia soft PU saja tapi dia ada kayu lah. Ada kayu dengan boleh nampak dia punya garnish. And then dia ada stitching warna merah. Kulit di sini memang sangat lembut lah. Kulit di sini sangat lembut dan butang-butang dia datang dengan setting chrome yang lebih kilat. Yang lebih kilat berbanding Toyota Harrier. Ada memory seat dan seat dia memang ada banyak adjustment lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Yang ini ada apa? Apa ni? Aku pun tak tahu apa benda ni. Siapa tahu? Bagi komen sikit apa benda ni. Mungkin tie support lah. So tengok kualiti kulit eh. Kualiti kulit Lexus. Ini dia. Lebih. Lebih lembut daripada si Harrier. So kualiti kulit satu. Sudah lain eh. Sudah. Dan kau boleh nampak dia punya dashboard. Ini soft view tapi berwarna coklat eh. Berwarna coklat dan ada stitching eh. Stitching warna merah. Kita masuk. Kita duduk, bau kulit dia lain macam, boy. Lain macam. Memang sedap. Okey, memang sedap. Tengok dia punya quality setting chrome di sini. Steering dia ada kayu, tengok. Dia punya butang-butang semua lain eh. Satu level lebih tinggi dan kau tengok dia punya sini eh. Ini ialah daripada dulu Toyota Harrier dah ada tau. Tengok, kita boleh buka macam ni. Tapi sekarang Harrier tak ada. Lexus saja yang ada. Okey, kau tengok start stop button dia. Lain macam boy. Kau start stop dia punya steering akan bergerak. Okey, untuk egress. Kau tengok dia punya meter. Meter dia lebih cantik. Tengok, dia punya animasi. Aku terlepas lah. Terlepas. Okey, aku stop balik. Tengok, saya stop kerusi ke belakang dan steering ke atas. Okey, tengok saya start eh. Saya buat white screen lah. Nak tengok, nak tunjuk banyak barang sekali. Saya tekan brake, saya start. Okey, tengok. Steering bergerak, kaki saya bergerak nampak. Dan tengok dia punya screen. Dia punya animasi. Gila. Gila animasi dah cantik. Okey. Sekejap. Aircon terlalu kuat. Ada jam Lexus. So dia punya kemewahan memang lain macam lah. Untuk RM100,000. Hai. Okey. So tengok dia punya kayu ada line-line perak, setting chrome dia. Dia punya drive mode ada eco, normal, custom eh. Dan dia pun ada semuanya. Lane tracking assist, front collision warning, blind spot semua dengan nama yang lain lah. Semua memang kurang asam lah dia bagi nama-nama yang lain. Mileage kereta ni 31,000. Kalau pada uncle
bawah RM50,000 kereta kalau dijaga masih dikirakan sangat barulah. Terutamanya kereta Toyota. Korang tak faham. Kalau dia pakai dengan apa ni, dengan sopan lah. Kalau dia banyak kereta RM20,000 dah hancur lah. Okay, so korang kena cari dengan perlahan. Di tepi ni, dia punya glove box kita buka. Oh, ini jenis tekan. Dia dah kunci lah. So, dia dah kunci tak apa. Ini tengok kulit, kualiti kulit ni. Boleh nampak ke? Okay, kualiti kulit. Dia punya yang ini. Berwarna perang eh, perang. Dia punya seat kulit pun berwarna perang. Anda dapat panoramic roof. Dan kualiti di sini. Dia punya yang ni fabric lain macam lah. Okay, tapi dapat lampu kuning. Yang Harrier lampu putih eh. Siapa yang belum subscribe channel kita, tekan like, share, subscribe. Sebab kita buat konten-konten yang lain. Mengenai kereta-kereta yang rare dan beri pandangan yang lain macam. Dah buka. Dia lambat sikit lah. Angka buka lampu. Okay, dalaman dia weh. Tengok kapet boy. Dan dia punya yang ni besar lah. Besar eh. Kau kena tunggu sikit. Dia sembab lah. Okay, di dalam ada USB-A dan ada wireless charger lah. So, memang dia pun ada apa ni, seat ventilation dan seat heating eh. Sebab di Jepun panas. Dan dia masih menggunakan trackpad. Kita tengok. Kali pertama anggap pakai trackpad, tak tahulah. Nak adjust treble dan lain-lain eh. So, balik ke yang menu dia. So, ini hanya kau kena belajar lah. Belajar lepas tu kau pandai lah. Dia punya meter lebih cantik dan lebih terang daripada Toyota Harrier. Lebih jelas. Lebih jelas. Dan di sini, apa yang ada dua USB-A, ada power socket. Dalaman dia semua ada karpet, nampak karpet. Oh, mewah lah. Sebab tu dia lebih mahal, RM100,000. Lampu dia, lampu touch boy. Nampak? Putih kekuningan eh. Putih kekuningan dan di di Jepun ada SOS lah. Tapi kalau kat Malaysia kau tekan pun tak ada orang datang. Siapa nak angkat telefon? Ini Malaysia. Main-main. Okay, ada cruise control di sini. Ada lane tracing. Ada sonar bahagian depan. Dan ini ialah untuk Bluetooth dan lain-lain. Kita tengok belakang kereta ni pula. Kemewahan dia lain eh. Bila buka pintu, yang ni ada lampu tau. Ada lampu. Dan tengok dia punya yang ni. Berwarna chrome boy. Inilah mewah. Kita buka belakang. Pintu dia berat eh. Kita cuba eh. Lain macam lah. Lain macam. Sebab tu Lexus. Pintu Harrier memang ringan sikit. Yang ni berat. Dan di belakang ada sunshade. Sunshade yang begitu penuh sampai ke tepi ni berbanding kereta-kereta BMW Mercedes. Di belakang pun dia punya kualiti material masih sama eh. Soft PU, kulit, garnish kayu. Tengok kulit-kulit dia begitu lembut. Hard plastik dia memang lain lah. Lain macam. Dan anda boleh adjust anda punya seat eh. Tengok. Kau tengok eh. Aku tekan eh. Tengok dia boleh recline eh. Tak payah guna tangan boy. Kau tekan je. Lain macam lah. Okay, kenapa seat driver sekarang di belakang? Sebab dia nak keluarkan driver. So, driver keluar, seat ke belakang supaya driver boleh masuk dengan senang lah. Tapi, walaupun seat dah ke belakang, Uncle masih boleh dapat ruangan 3 jari. Di kepala, memang 4 jari. Memang lebih, rasa lebih luas lah. Rasa lebih luas daripada SUV-SUV yang biasa-biasa eh. Duduk lebih santai. Dan dia punya kualiti barang memang mewah lah. Memang mewah. Tengok. Di belakang. Tengok dia punya cup holder. Yang ini boleh simpan duit. Boleh simpan duit. Nampak? Saya punya tangan kacau. Boleh simpan duit. Nampak? So, memang satu mekanisme yang mewah. Ada aircon di belakang, ada dua USB-A dan ada soket eh. Soket 100 watt. So, seat di belakang pun ventilated nampak. So, di sini anda pun boleh rasa aircon sebab kita kat Malaysia kan panas. So, dia punya panoramic roof dan lampu dia di belakang memang cantik, memang mewah lah.
ada airbag di C-pillar eh. C-pillar. So sebab itu Lexus lebih mahal daripada Harrier. Dan datang dengan exhaust yang begitu mengancam sekali di belakang. Kita buka. Tengok. Lain macam boy. Lampu dia memang lain macam lah. Ini anda dapat logo Lexus. Kapet. Ui, kapet tebal. Kapet memang tebal eh. Kita buka. Dalaman memang besar. Boleh letak barang. Tonneau cover. Apa rasa tonneau cover dia? Fui. Kualiti memang baiklah. Terbaik. Ada dua lampu putih, ada speaker kat belakang, sound system lagi. Dan kalau anda nak turunkan seat, tekan butang je. Ha, kereta orang kayangan tak payah gunakan kuasa ataupun tenaga. Kau tekan je. Ini pun tengok dia punya kick plate. Setting chrome eh. Yang main-main. So kita turunkan. Nah. So bagi tahu uncle yang mana satu korang akan beli, sama ada korang akan beli Toyota Harrier ataupun korang akan beli Lexus RX 300 eh. Dua-dua kereta 2020, ini 200 belasan ribu, yang ini 300 lebih sedikit. So perbezaan hampir 100 ribu lah. So kalau korang nak level kayangan, memang bayar lebih sikit dapat kereta yang lebih cantik. So sebab tu uncle kata untuk CRV yang pada $180,000 dengan barang-barang yang kosong, spek-spek plastik yang memang keras, patut dia akan kalah lah. Banyak orang akan go for this. Sebab kereta ini walaupun recon, mileage rendah, hampir-hampir baru, dan dia punya kualiti barang di dalam lebih mewah, lebih cantik dan lebih halus. So jumpa lagi bagi tahu uncle sama ada okey. Video seterusnya uncle akan buat perbezaan antara semua spek Harrier eh. Harrier ada beberapa spek, nanti uncle akan bagi tahulah. Ini ialah spek permulaan sahaja. So jumpa lagi video akan datang, jangan lupa tekan like, share, subscribe. Bye bye. Okey, lupa eh, saya nak tunjukkan kunci, tengok. Kunci sebelah kanan yang ada logo Toyota tu kunci Harrier. Kunci sebelah kiri ialah kunci Lexus lah. Dari segi kunci pun dah nampak dia punya kemewahan. So belakang dia macam mana? Belakang dia logo Lexus. Belakang dia yang ini nama Harrier lah. Nampak Harrier. Manakah pilihan anda?